kereta. Ha. Motor kereta raya tu mahal. Tak boleh kena hujan, kalau hujan karat. Apa saya ke saya kereta? Ialah ayah sayang anak. Okey. Ayah sayang anak. Schedule tu ialah latihan kaki saya. Oh, latihan kaki. Ha. Okay, ayah nak tengok. Okay. Yang pertama, schedulenya 1, 2, 3, 4. Okay. Ayah nak tengok. Yang pertama eh. Oh! Oh! Ayah tengok dekat TV tu, Dato' Di Cungwe tu bila bergerak dia lompat sana lompat sini. Inilah dia kat latihan dia. Wow! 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 Oh, yelah betul lah. Hari tu ayah tengok yang pemain India yang final Commonwealth tu dia semis tak mati-mati. Inilah dia buat kat dalam ni. Ha. Lepas tu apa lagi dia cuba buat? Lepas tu ada exercise tu. Oh, ada exercise. Apa dia? Apa dia? Okay, yang pertama, high knee jump. High knee jump. High knee jump. Ini untuk apa ni? Ini untuk kekuatan kaki supaya kita lompat smash. Walaupun dah tua boleh lompat ni? Ya. Lepas tu apa tu? Okay. Yang kedua, push up. Push up. Okay. Yang ini untuk apa ni? Ini untuk kekuatan bahu dengan pinggang kita belakang. Oh, lagi lain-lain apa lagi? Okay. Lain apa? Yang ketiga, sit up. Sit up. Ini yang ketiga. Ini untuk apa ni? Ini untuk kekuatan perut. Perut dengan tengkuk kita. Oh, yang spesifik tinggi pula. Baru ayah faham. Okey, dia ayah faham. Okay, nak. So, lepas ni nak, ayah kalau tuju nyenyak, ni anak ikut dia. Aku takut. Boleh. Ayah tak marah sebab ayah nak. Nak baca dia. Boleh? Boleh. Kena serah ayah semua rajin. Kena usah hari-hari. Mesti saya akan rajin. Betul. Okey, anak ayah.